pena. Bukit Merapen, Jalan Kampung Melayu. Jalan Kampung Melayu. Bukit Merapen. Jalan ke arah Pasar Pagi. Tapi Forbidden, kita ke kanan arah Pasar Pagi. Suasana Pasar Pagi saat malam hari. Toko WK, WK, WK. Pecah Belah Center, durian masih tersedia. Toko Titin Asuh. Tentang durian tersedia.
terlalu cepat. Rambutan menyusul. Yeah.